Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Hafiz dalam YouTube channel hafizsyafi'i.com. Untuk video kali ini, saya akan kongsikan dengan anda cara terbaru untuk dapatkan emas public gold dengan mudah untuk tahun 2021. Semuanya ini anda boleh lakukan sendiri sahaja, boleh menggunakan smartphone ataupun komputer. Saya akan guide anda step by step dari mula order sampailah emas tu sampai di tangan anda. Sebelum itu, jom kita tengok intro video terlebih dahulu. Baiklah, secara mudahnya terdapat dua kaedah untuk anda menabung emas public gold dengan cara yang lebih mudah, iaitu yang pertama outright purchase dan yang kedua adalah gold accumulation program. Apa beza kedua-dua kaedah tersebut? Perbezaan paling utama adalah bagi outright purchase anda perlu mengambil emas secara fizikal, manakala bagi gold accumulation program anda mempunyai pilihan sama ada mahu keluarkan fizikal ataupun tidak. Kedua-duanya emas fizikal ya, bukan emas nombor dan kertas seperti GIA yang ditawarkan di bank. Bukan semua item emas sesuai untuk kita beli dengan kaedah outright purchase, manakala bukan juga semua item emas sesuai kita beli menggunakan kaedah gold accumulation program, iaitu kaedah nombor 2 tadi. Macam mana kita nak tahu emas yang mana untuk kita beli dan apa kaedah yang sesuai? Okey, langkah yang pertama ialah langkah yang paling penting sebelum anda memulakan simpanan emas, iaitu anda perlu decide terlebih dahulu berapa bajet untuk anda simpan emas. Okey, baik, sila pause dulu video ini. Sila pause untuk anda decide berapa bajet untuk anda mulakan simpanan emas. Baiklah, sudah fikir, sudah plan bajet? Berapa bajet anda? 1,000, 5,000, RM 10,000 ataupun RM 100,000? Okey, dah decide bajet, boleh terus ke langkah seterusnya. Saya akan guide anda satu persatu. Baiklah, pada saat ini anda telah faham dan anda telah tahu berapa bajet untuk anda mulakan simpan emas. Bagi anda yang meletakkan bajet lebih daripada RM 1,000, saya akan recommend anda untuk terus menggunakan kaedah outright purchase, iaitu anda terus order fizikal dan dapatkan emas tersebut. Manakala jika anda yang meletakkan bajet bawah 1,000, iaitu ingin menabung emas 1 gram 1 bulan ataupun RM 100 ataupun RM 200 1 bulan, saya akan recommend menggunakan kaedah gold accumulation program. Kenapa anda meletakkan bajet bawah 1,000? Saya akan recommend gap. Saya akan kongsikan pada video yang seterusnya nanti. Cara untuk membuat order outright purchase. Baiklah, step ini saya khaskan bagi sahabat-sahabat penyimpan emas yang sudah memiliki PG code. Bagi yang belum ada PG code, boleh register dulu link di bawah ini. Tetapi tuan-tuan, selepas tuan-tuan register, tuan-tuan perlu membuat order dalam masa 24 jam untuk mengelakkan akaun public gold tuan-tuan dikenakan freeze. Baiklah, step yang pertama ialah tuan-tuan perlu login terlebih dahulu, kemudian tuan-tuan pergi ke produk. Tuan-tuan pilih gold kalau tuan-tuan nak beli gold. Tuan-tuan pilih item emas. Saya bagi contoh, katakanlah tuan-tuan nak beli emas 1 dinar. Klik 1 dinar dan klik add to cart. Okey, kemudian tuan-tuan pergi ke shipping cart. Tuan-tuan terus proceed kepada next page. Tuan-tuan isi maklumat branch, isi maklumat payment. Okey, untuk info tuan-tuan, public gold untuk pembelian outright purchase, public gold menyediakan dua kaedah pembayaran, iaitu kaedah pembayaran penuh dan kaedah pembayaran EPP. EPP ni nanti saya buat satu video khas apa itu EPP. EPP ni secara ringkasnya kita membuat pembelian emas secara bayaran bulanan. Sebagai contoh, katakanlah harga 1 dinar RM 1,000, kita boleh pilih untuk membuat pembelian 1 dinar dengan 4 kali bayaran dalam masa 4 bulan. Jadi, harga yang tuan-tuan kena bayar ialah 200.5 sebulan. Okey? Itu saya bagi secara ringkas sajalah. Jadi, klik myself. Kalau tuan-tuan sebagai dealer, tuan-tuan boleh order untuk tuan-tuan punya customer, klik untuk third party dan masukkan PG code customer. Okey, remark kalau perlulah. Remark. Kalau tuan-tuan nak buat GIT pun tulis remark. Dan untuk info tuan-tuan, harga emas public gold ini akan diupdate setiap 20 minit. Jadi
dia mengikut pergerakan harga emas dunia. Jadi dekat bawah order ini ada satu timer, maksudnya selepas habis 20 minit harga akan refresh balik. Jadi untuk tuan-tuan buat order mesti dalam tempoh 20 minit lah setiap kali buat order. Okey, kemudian dah selesai semua. Tuan-tuan boleh proceed. Okey, sebaik tuan-tuan proceed, check dulu semua detail, dan sebaik proceed, tuan-tuan dah tak boleh cancel order. Jadi untuk kalau tuan-tuan ada masalah teknikal, boleh bagi tahu staff untuk cancel order tanpa perlu charge. Tapi katakanlah tuan-tuan selepas seminggu baru nak cancel order, itu maksudnya tuan-tuan kena ada cancellation fee lah 5%, ikut harga semasa. Jadi untuk buat pembayaran, tuan-tuan boleh klik my account dan boleh check balik dekat mana order tuan-tuan tadi. Sebagai contoh, saya klik my order. Ini antara order customer saya lah. Order, kita klik my order, dan customer ni sudah buat pembayaran, maksudnya sale and credit sudah approve. Okey, selepas buat pembayaran, tuan-tuan boleh pilih sama ada nak ambil emas tu di branch, ataupun boleh request public good untuk post emas tu ke rumah, dengan syarat item emas itu kurang daripada 21.25 gram, iaitu 5 dinar. Bagi item yang lebih daripada 21.25 gram, memang kita wajibkan ambil di branch. Sebab apa? Sebab insurans hanya cover sekitar 5,000 sahaja. Insurans untuk servis postage ini. Dan postage sangatlah murah. Di Semenanjung, postage RM10, di Sabah Sarawak, postage RM20. Itu lebih berbaloi daripada tuan-tuan drive kereta pergi ke branch. Jadi, selepas tuan-tuan sudah buat payment dan boleh request untuk postage. Okey, sepatutnya butang request nanti akan ada di bahagian kanan ini, Tapi sekarang ni semasa saya buat video ini, website masih under maintenance. Jadi bila tuan-tuan sudah request untuk postage, sepatutnya tuan-tuan punya tracking number boleh check dekat sini. Dia akan ada shipping ID dan order ID, dan akan ada alamat dan ada tracking number sekali situ. Public good bagi jaminan emas yang kita order selepas buat pembayaran akan sampai dalam masa 10 hari. 3 hari pertama proses untuk dapatkan insurans dan postage dalam masa 7 hari. Okey, nanti saya akan terangkan lebih lanjut tentang cara membuat pembelian gold accumulation program. Baiklah, cara untuk pembelian emas public good yang kedua ialah cara menggunakan kaedah gold accumulation program. Untuk membuat pembelian emas melalui gold accumulation program, tuan-tuan wajib ada PG code. Untuk dapatkan PG code, boleh register menggunakan link yang saya sediakan di bawah ini. Baiklah, selepas tuan-tuan register untuk dapatkan PG code, tuan-tuan mesti membuat purchase gap dalam masa 24 jam. Okey, jom kita tengok macam mana cara untuk membuat pembelian emas gap. Baiklah, bila tuan-tuan ada PG code, tuan-tuan login, dan di akaun public gold tuan-tuan ada butang My GAP. Jadi tuan-tuan klik My GAP, tuan-tuan klik to go to new site. Okey, akan keluar paparan seperti ini. Tuan-tuan klik get buy now. Okey, dekat sini ada dua cara untuk membuat pembelian. Yang pertama menggunakan FPX ataupun back in. Bagi tuan-tuan yang ada online banking, boleh terus menggunakan FPX. Ia lebih mudah. Tuan-tuan tak perlu masukkan nombor akaun public gold dan dia auto verification oleh robot public gold. Berbanding tuan-tuan back in, maksudnya tuan-tuan transfer manual ke akaun public gold, tuan-tuan kena upload receipt. Baiklah, kat sini tuan-tuan klik FPX dan klik next sahaja dan membuat pembayaran seperti biasa, minimum RM100. Itu saja untuk cara membuat pembelian emas public gold. Selepas tuan-tuan membuat pembayaran, sepatutnya tuan-tuan boleh cek status pembayaran tuan-tuan. Jika tuan-tuan menggunakan FPX, di bahagian processing, di account balance, di tuan-tuan punya accounts, dan di bahagian processing di bawah ini sepatutnya ada tulisan processing di bawah ini. Okey, itu saja. Selepas ada processing, tuan-tuan tunggu dalam masa 2 hari bekerja untuk
pastikan gram emas tuan tu bertambah di bahagian balance. Baiklah, selepas tuan-tuan sudah ada gram emas dalam akaun, tuan-tuan boleh keluarkan emas fizikal tersebut dengan hanya secara online. Tuan-tuan klik GIT withdrawal dan seperti tadi juga, tuan-tuan boleh pilih item emas yang mana tuan-tuan nak keluarkan. Ada setengah dinar, ada 1 gram design prosperity, design Rusia. Tuan-tuan juga boleh keluarkan 10 gram bunga emas melalui akaun basket. Klik sini dan terus proceed kepada payment untuk membayar gold premium dan membayar postage gold in transit GIT. Kemudian emas tu seperti tadi juga, public gold bagi jaminan akan sampai dalam masa 10 hari jika tiada apa-apa masalah teknikal. Itu sahaja daripada saya. Baiklah, secara kesimpulannya inilah 2 cara yang paling mudah untuk anda dapatkan emas public gold pada tahun 2021. Jika sebelum ini sebenarnya kita boleh pergi ke branch secara walk-in, pergi ke mana-mana 18 branch di seluruh Malaysia. Tapi disebabkan pandemik COVID-19 yang melanda dunia sekarang ini, kita hanya boleh ke branch dengan 2 syarat, iaitu kita sudah booking appointment dan kita sudah buat order emas dan membuat full payment. Maksudnya kita hanya pergi branch hanya untuk keluarkan emas gap ataupun ambil emas outright purchase yang kita telah order. Basically, pilih sahaja cara mana yang tuan-tuan lebih selesa, sama ada outright purchase ataupun gold accumulation program. Bagi yang sudah penyimpan emas, boleh tinggalkan sedikit komen, tuan-tuan prefer cara yang mana. Sekian daripada saya, kita jumpa lagi pada video yang seterusnya.